Baik Amin, dalam perutusan tahun baru, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail mengajak rakyat Malaysia menjadi warga lebih baik. Beliau sendiri beriltizam untuk menjaga alam sekitar dan mengamalkan gaya hidup sihat. Dari segi aspek alam sekitar, beliau mahu penggunaan plastik dikurangkan dalam usaha menyelamatkan penyu yang kian pupus dan mempergiatkan kita semula. Manakala aspek kesihatan, kendiri pula memastikan pengambilan gula dan makanan berkarbohidrat tinggi dikurangkan serta melakukan lebih senaman. Ujar beliau tidak lupa juga untuk lebih berwaspada daripada menjadi perokok pasif seiring pengharaman kegiatan merokok di kawasan awam yang berkuat kuasa Januari depan. Beliau menyingkap kembali pencapaian tahun 2018 antaranya pelancaran iSuri untuk memastikan jaminan keselamatan pendapatan minima bagi suri rumah, mewajibkan semua jabatan dan agensi kerajaan mempunyai taska untuk kaki tangan dan memulakan mekanisme menaikkan umur minima perkahwinan. Beliau berharap tahun 2019 lebih banyak lagi pencapaian dikecapi.